supaya tidak banyak ni istinja. Banyak dia dah tahu dah dia nak meninggal, dia tak makan banyak. Apa kata malaikat maut? Lalu malaikat maut lalu pergi ke pintu rumah orang itu seraya berkata, aku tidak berbuat dosa kepada kalian. Maka lepas dia dah cabut nyawa ahli keluarganya tu, datang malaikat maut itu daripada pintu rumah orang tersebut. Maka katanya, aku tidak berbuat dosa kepada kalian, sebabkan melibatkan kesedihan. Itu ni kalau buat orang sakit hati sampai sedih, dosa. Malaikat kata apa? Aku tidak berbuat dosa kepada kalian, aku hanya diperintahkan oleh Allah. Di mana yang kita baca sebelum ni, dia kata apa? Malaikat maut kata apa? Walaupun nyawa itu hanya seekor lalat, kalau Allah tidak memerintahkanku, tidak akan ku cabut nyawa ni. Tapi kenapa malaikat cabut nyawa di kalangan ahli keluarga kita? Maka disebabkan kata malaikat maut, aku diperintahkan oleh Allah. Nak bagi tahu malaikat maut ni bila diperintah on the spot, tak ada apa alasan, tak ada apa, akan terus dilakukan. Maka katanya, demi Allah, aku sama sekali tidak memakan rezekinya, tidak mengurangi sedikit pun umurnya, kata malaikat maut, dan tidak juga mempercepatkan ajalnya, melainkan waktunya telah tiba. Maka tak cepat tak lambat, tapi ianya telah ditakdir dan diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya, ayat ni paling syok sekali, sesungguhnya aku akan kembali. Malaikat maut tadi dah cabut dah. Lepas tu dia datang kat pintu, dia cakap ayat, dia cakap, dan terakhir sekali kata malaikat maut, sesungguhnya, kata malaikat maut apa? Aku akan kembali, dan kembali lagi kepada kalian, hingga tidak seorang pun dari kalian yang tersisa. Apa kata malaikat maut? Lepas dia dah cabut, dia pergi, dia akan datang semula, dan tidak ada di antara kalian yang akan terlepas daripada kematian. Faham? Lepas tu bila mana kakak kita meninggal, tiba abang kita meninggal, lepas tu acik meninggal, lepas tu alung meninggal, lepas tu angah meninggal, kita ni semua kata malaikat maut, ada saja satu ahli keluarga kita telah diambilnya, maka dalam ahli keluarga kita itu tidak seorang pun akan terlepas daripada kematian. Sebab tu bila mana datang kematian dalam ahli keluarga kita, bersiap sedialah, mungkin selepas ini adalah giliran kita. Tengok Allah. Saya sendirilah tuan-tuan. 2015 mak meninggal dah mak. Tu 2016 tak sampai setahun kakak pula meninggal. Seram kejut ni tuan-tuan. Tu 2019 ayah pula meninggal. Ni dah 2020, sampai satu saat fikir, walaupun usia muda macam saya, fikir, ya Allah, mungkinkah aku selepas ini? Dalam hati kita ni benda tu kena ada, sebab malaikat maut bagi tahu pada kita dia akan datang semula, dan tidak ada seorang pun yang berada di kalangan ahli keluarganya akan terlepas dari kematian. Bila? Tak pasti. Waktunya? Tak tahu. Di mana? Tidak pasti. Cuma jaminannya, tidak akan seorang pun yang berada dalam rumah ini akan terlepas daripada kematian. Nak bagi tahu pada kita, setiap kematian yang datang itu adalah satu peringatan, bukan sebagai benda yang kita sebut saja-saja. Peringatan kita. Malaikat maut dah bagi tahu pada kita ni, malaikat maut tak mempercepatkan ajal, mahu pun memperlambatkan ajal, yang mengingatkan kepada kita, di antara kita dalam surau ni juga tidak ada yang terlepas daripada kematian. Kalau AJK dakwah meninggal, akan nyusul pula AJK yang lain. Contohlah. Jangan minta AJK meninggal, jadi AJK lain duk follow pula. Tentu. Ada AJK, ada dekat satu tempat saya lah, Kampung Selayang Lama. Siapa orang Selayang Lama ada sini? Selayang Lama ni kat belah Pasar Borong Baru tu, suk dalam sikit. Dia kalau kat sana, seorang meninggal, dua follow. Dia macam tu, memang dia punya law macam tu. Saya duduk situ daripada kecil.
Dia seorang meninggal, 2 follow. Faham? Sebab tu orang kata, ni siapalah pula nak meninggal. Tak. Bila seorang je meninggal, 2 follow. Confirm ada yang follow. Dia memang orang kata apa? Dia punya, itulah wallahualam lah. Mungkin dia punya nostalgia tu macam tu kan. Seorang je meninggal, 2. Tapi jangan fikir macam tu pula. Dah syirik pula. Yang matikan kita adalah Allah. Yang menghidupkan kita juga adalah Allah. Bila meninggal tu makna kita takdir Allah. Bukan sebab duduk kampung saya lama. Kata ustaz ni si duduk kampung saya lama. Kan ada 3 kematian ni si kampung saya lama. Tak. Biar malaikat Israel sebut ni, dia akan datang mengambil nyawa antara kalian lagi. Maka tidak terlepaslah bila mana ada kematian selepas itu. Walaupun hanya berlaku setiap kali seorang, mesti ada 2. Seorang mesti ada 2. Ini memang sahih. Saya tak tipu. Ni orang-orang lama sana lah. Saya ni anak-anak kan, kata dekat sini memang dia punya rutin macam tu. Bila seorang meninggal, akan ikut 2 orang lagi. Sebab tu orang tua sana bila meninggal seorang, ada dari siapa? Aku ke siapa ni? Aku ni siapa? Lepas tu betul. Memang ada seorang tu meninggal, Haji Zul tu. Datang seorang Haji Arin. Lepas tu seorang lagi meninggal. Betul. Saya tak tipu. Ni memang kejadian. Mungkin ia sebagai peringatan, bukan sebagai kita kata duduk kampung saya lama seorang meninggal mesti 2. Tak, itu syirik. Nanti kita fikir macam tu. Faham? Mungkin ianya sudah menjadi takdir Allah. Jangan kata duduk kampung saya lama ni seorang meninggal mesti ikut. Sebagai contoh saya kata IJK bagi tahu ustaz, dekat ni samudra ni ustaz, kalau seorang meninggal mesti 3 orang follow. Dia kata begitu. Tapi dia meletakkan sebab duduk kat samudra, hukumnya syirik. Kematian ni adalah daripada telah ditetapkan oleh Allah. Kenapa? Seperti mana malaikat Israel kata apa? Aku akan datang lagi dan mencabut nyawa di antara kalian. Tak mustahil boleh tarik 3. Tak mustahil boleh ditarik 5. Tak mustahil boleh ditarik 1 jemaah ni meninggal. Boleh tak tuan-tuan? Boleh. Tiba tengah solat Allahu Akbar, boom, rubuh 1. Boom, meninggal sama-sama kita. Faham? Boleh jadi tak? Boleh. Semua ni di atas kehendak Allah. Kita tak ada kuasa. Wallahu a'lam. Ada nak. Alhamdulillah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu taala, insya-Allah kita sambung lagi. Apa yang dikatakan oleh Al-Hasan mengatakan seandainya sahaja mereka mengetahui keberadaannya dan mendengar ucapannya. Siapanya tu adalah merujuk kepada jenazah tersebut. Kalaulah mereka, kata Al-Hasan, dengar bagaimana keadaan dan mendengar ucapan orang yang meninggal tadi, bagaimana dia melalui kesakitan sakaratul maut, nescaya mereka, yakni kita yang berada di kalangan jenazah tersebut, akan mengabaikan, maka meninggalkan mayat tersebut dan menangisi keadaan mereka sendiri. Ni yang saya maksudkan. Bila tengok orang meninggal menangis, sedih betul dah dia meninggal, tapi menangislah keadaan diri kita. Bilakah saat kita diambil nyawa, apakah persediaan kita? Itu sahaja. Bak orang sekeliling meninggal dah. Pok Cu meninggal, Pok Uda meninggal dah, Angah meninggal, Long meninggal, kita seorang kata. Macam mak saya lah. Mak saya, kakak dia semua meninggal, tinggal dia seorang. Tu tiap hari nyanyi, bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Mak saya adik-beradik meninggal dah. Tak, sebab tu dia rasa macam dah dekat dia. Sekali tiap pagi dia kopek-kopek bawang kan, dia nyanyi lagu tu. Saya pun jadi takut, kenapa lah orang tua ni nak minta meninggal ke? Rupanya dia kata sebab adik-beradik dia semua meninggal dah. Mungkin giliran mak ni dah makin hampir. Sebab tu mak suka nyanyi lagu mengingati kematian. Mak boleh tengah basuh ikan, marah kat suami tu kan. Nyanyi lagu tu, tenang hati suami balik. Mak saya macam tu bila ingat balik. Sebab tu kata Al-Hasan, kata apa? Bila kita tahu bagaimana keadaannya dan mendengar ucapannya bagaimana saat datang sakaratul maut, kita akan tinggalkan jenazah tersebut dan balik menangisi diri kita. Bagaimana sakitnya Allah, giliranku pasti akan tiba, apa yang aku bawa. Tuan-tuan yang terhormati Allah, sebab tu beringatlah pada kita. Malaikat maut ini sering datang dan pergi. Sampai suatu saat dia akan ambil kita dan kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Saat kita meninggal, kita akan diratapi. Saat orang lain meninggal, kita meratapi.
begitulah kehidupan, diratapi dan meratapi, insya-Allah sentiasa akan berlaku, kerana kematian itu wajib bagi setiap makhluk yang ada di muka bumi Allah. Kucing meninggal pun tuan dia nangis. Tanah meninggal dah comot, dia kata sedih tak ada lah, main cakar-cakar dengan comot lagi pun sedih, apatah lagi manusia. Setiap kita ni akan menangis dan setiap kita akan ditangisi. Sebelum kita ditangisi, mungkin kita akan menangis terlebih dahulu. Tapi bila kita pergi, kita akan ditangisi. Cuma apakah kehidupan kita di barzah, kita sendiri yang akan menentukan keadaan di atas dunia. Sama ada kita ikut telunjuk Al-Quran, ikut yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW, ataupun sebaliknya, kita yang bertanya, tepuklah dada, tanyalah iman. Sentiasa malaikat Azrail mermahati kita, maka ingatlah jangan buat maksiat, jangan sekali melewat-lewatkan solat dengan sengaja kalau boleh. Kalau dah terpaksa lewat juga ustaz, mungkin ada asbab yang munasabah. Jangan sebab lewat tengok cinta Arisa pukul 7 malam. Tadi kan ada cerita Arisa, kata Arisa ke Magni Fashion Century. Jangan sebab lewat main WhatsApp, jangan sebab lewat sebab main Facebook. Tak langsung menjadi sebab yang munasabah, disebabkan lewatkan solat. Kita segera pelihara solat. Yang menonton kita, yang ngajar kita ketika la ilaha illallah disebut adalah malaikat itu sendiri. Ni kita nak dapat fadilah. Jom kita pelihara solat, jom kita sama-sama dengan azan kita pergi menuju tempat ibadah. Mudah-mudahan kita mendapat pengakhiran dengan kalimah la ilaha illallah. Nampak ayat susunan yang cantik masuk Facebook, ramai like. Tuan rahmati Allah. Sekadar itu dulu, jemaah pun dah ramai. Sama-sama kita doakan, ya Allah, jauhkanlah kami semua jemaah surah Al-Ikhwan dari wabak COVID-19, dan juga peliharalah negeri Selangor dan negara Malaysia daripada wabak COVID-19. Ya Allah, peliharalah kami, adik-beradik kami, anak-anak kami, cucu-cucu kami yang masih kecil, ataupun ayah dan ibu kami yang masih tua daripada wabak ini. Ya Allah, ya Allah, sesungguhnya penawar setiap penyakit Engkau lebih mengetahui. Ya Allah, maka sembuhkanlah kami. Ya Allah, jauhkanlah negara kami dan dunia daripada wabak COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.